Okay, sangat bagus soalan tu eh, sebab level kita ni ada 5 tahap lah. Okay. Satu, normal, ringan, sederhana, teruk dan sangat teruk. Mm-hmm. Jadi selalunya kalau yang ringan, ringan ni selalunya yang paling tak berapa kita sedar sebab dia sebenarnya boleh mendengar lah, cuma bunyi yang macam berbisik, bunyi dripping water dia susah sikit nak mendengar. Mm-hmm. Jadi kalau nampak kan ada speech range dekat sini kan, ini sebenarnya kawasan pertuturan bunyi yang telinga kita boleh tangkap. Jadi kalau level of hearing tu masih berada dalam lingkungan selalunya dalam mild lah, moderate pun early moderate boleh dengar lagi lah. Tapi kena level ni lah. Tak boleh perlahan sikit je dah kurang information dah. So selalunya dalam 40 and ke bawah sampai 100, 120 tu dah kena start pakai alat pendengaran. Tapi untuk warga tua dengan dewasa biasa, kebolehan mendengar dia tak sama. Contohlah, kalau orang dewasa, mild level, dia masih boleh cope lagi. Tapi kalau orang tua, mild tu, dia dah susah. Sebenarnya lebih susah daripada, walaupun nature of hearing loss dia sama. It's mild, it's sensory, dan sloping ke, lebih susah. Sebab apa? Sebab cognitive function dia tu dah merosot. Bila dah merosot tu, kalau perasan orang tua-tua, kenapa dia boleh senang cerita long term memory dia kan, atuk buat macam ni dulu, ulang-ulang jumpa je, sebab information tu masa tu muda, hearing level dia okey, dia sempat masuk dalam long term memory dia tu. Tapi bila dah berusia, contohnya lah anak dia bagi tahu mak Susi nak kahwin, tapi dia sebenarnya tak dengar dan ataupun dia lupa, dia tak sempat masuk sebab level dia tu dah teruk, walaupun mild moderate susah nak masuk working memory, dia tak cukup, dia tak sampai.